Hai, hari ni saya nak buat video buka kotak. Yang ni tak tahulah barang apa ada dalam ni. So, kita akan buka dululah. Tapi barang hobi lah. So, barang macam rare sikit lah. Tapi dari luar negara. Okay, so kunci. Okay. Oh. Okay, sekarang kita dah nampak eh. Tawan ni Tamiya. Ni original Tamiya, kit Tamiya. Kit Tamiya ni semua ori daripada Jepun. Dia banyak lagi. So, kita akan keluar dulu lah. Okay. Kita akan pakai yang tapi dalam ni semua kita akan dekat kita akan jual dekat FB dengan kita punya laman sosial semua lain lah kat Instagram semua kita akan jual. Okey. Enjin pun kita ada. Okey, enjin semua ada. Ni semua kit baru dari Jepun, original Japan. Okey, ni pun cantik. Enjin tengah. So kalau korang nak order, boleh order. Nanti kita akan bagi link. Bye-bye. I've been all around the globe trying to protect your soul.